Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini yang pastinya membawakan berita-berita semasa dan sukan di dalam tanah air dan juga luar negara. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Hai, hello, selamat petang. Kita teruskan berita terkini yang menggemparkan dipetik daripada freemalaysiatoday.com. Untuk mendapatkan berita lengkap, sila layari freemalaysiatoday.com ataupun tekan link yang telah diberikan di ruangan description. Tajuk berita hari ini, Agung Mahu Wan Aziza jadi Perdana Menteri Interim, tapi Dr. Mahathir calon diri sendiri, walaupun sudah letak jawatan, kata Tommy Thomas. Tommy Thomas berkata tindakan Dr. Mahathir Mohamad meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri kemudian mencalonkan diri untuk memegang jawatan itu secara sementara berkemungkinan tidak pernah diambil oleh sesiapa dalam sejarah moden politik. Bekas Peguam Negara Tommy Thomas menyifatkan tindakan Dr. Mahathir Mohamad sebagai pelik apabila meletak jawatan Perdana Menteri tetapi kemudian mahu dilantik memegang jawatan itu secara sementara. Thomas berkata, selepas Mahathir melepaskan jawatan itu Februari yang lalu, peruntukan perlembagaan membolehkan timbalan beliau ketika itu Dr. Wan Aziza Wan Ismail dilantik sebagai pemangku Perdana Menteri. Ini bagi membolehkan Kerajaan Pakatan Harapan ketika itu menamakan calon baru untuk menerajui kerajaan. Thomas berkata, Agung bertindak mengikut perlembagaan dan mahu melantik Wan Aziza sebagai pemangku Perdana Menteri atau Perdana Menteri Interim. Namun, Mahathir mencalonkan diri untuk jawatan sementara itu walaupun sudah berundur sebagai Perdana Menteri, kata Tommy Thomas. Sekian berita. Untuk mendapatkan berita lengkap, sila layari Free Malaysia Today. Kita jumpa lagi. Selamat pagi, petang, Malaysia.